Salam sejahtera, kami dari kumpulan 3, yaitu nama syarikat Begonia.co akan membentangkan hasil canvas model perniagaan kami yaitu BMC. Berikut merupakan senarai ahli dalam kumpulan ini. Pertama sekali, jenis industri yang dipilih oleh kumpulan kami yaitu industri barangan. Yang barangan tersebut adalah bag, di mana terdapat beberapa jenis bag yang kami komersialkan dalam projek ini. Seperti yang saya telah nyatakan sebentar tadi, berikut merupakan jenis produk yang kami tawarkan dalam projek ini. Yang pertama kami ada Sandy Tote Bag, Fancy Tote Bag, Drawstring Bag, Bella Bag, dan Sling Bag. Kesemuanya ada 5. Baiklah, melihat kepada jenis perkhidmatan, kami ada menyediakan 3 jenis perkhidmatan untuk mendapatkan barangan tersebut. Pertama, melalui media sosial di mana kami mempromosikan barangan yang kami pasarkan. Kemudian kami mengambil tempahan daripada pelanggan. Dan akhir sekali kami melakukan penghantaran, yaitu melalui 2 kaedah. Yang pertama kita lihat di sini melalui pos, dan yang kedua COD ataupun cash on delivery gitu. Yang kita tahu sekarang ini dilanda COVID-19, so berjumpa antara pelanggan yang juga menjual patutnya dikurangkan. So kami menyediakan perkhidmatan yang mengantar melalui pos dan juga online. Dan terakhir mencari ruang dalam pemasaran. So yang kita tahu COVID adalah penyakit yang berjangkit. So menawarkan jualan itu secara face to face. So kami menggunakan 2 media sosial yaitu Instagram dan juga Facebook dalam menawarkan jualan kami. So ini adalah untuk meningkatkan lagi permintaan untuk jualan barang kami. Itu saja dari saya. Sekian dan terima kasih. Berikut merupakan carta organisasi pentadbiran syarikat kami, yang di mana saya Dominic Junit merupakan ketua syarikat Begonia.co yang dibantu oleh Ezra Zamira sebagai penolong ketua syarikat. Kemudiannya kami ada Hayati yaitu selaku setiausaha dan Octavia Remia selaku bendahari. Manakala Idrun Hafiz memegang jawatan sebagai pegawai pemasaran dan Muhammad Syam memegang jawatan sebagai pegawai penyediaan barang. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Syam bin Halipah, pemegang kad Matrix BA1901-0866. Seterusnya saya akan membentangkan tentang model business canvas, iaitu komponen pertama, iaitu tawaran nilai. Tawaran nilai pertama yang ditawarkan dalam perniagaan kami adalah berbagai banyak jenis pilihan bag dan corak yang akan dijual kepada pelanggan kami. Antaranya Laura Sling Bag, Fancy Tote Bag, Sandy Tote Bag, Kui Dustring dan Bella Bag. Oleh itu, berbagai jenis pilihan ini bersesuaian mengikut cita rasa pelanggan kami dengan fashion yang menarik dan terkini. Seterusnya, yaitu tawaran nilai seterusnya adalah harga yang berpatutan. Selain itu, syarikat kami memfokuskan kepada harga yang berpatutan bagi produk kami. Hal ini dikatakan demikian karena kami ingin memberikan peluang kepada pelanggan kami untuk menggunakan produk yang terkini di pasaran dengan harga yang bersesuaian dengan budget mereka. Yaitu, setiap harga dan setiap barangan tersebut mempunyai tawaran harga yang bersesuaian. Kami tentukan sekitar dalam RM15 hingga RM20 saja.
Tawaran nilai seterusnya adalah servis pengantaran. Servis pengantaran ini juga merupakan tawaran nilai yang kami berikan kepada pelanggan kami untuk membantu dalam memudahkan proses urusan jual beli tersebut. Oleh hal yang demikian, kami menawarkan servis pengantaran melalui dua cara, yaitu melalui pengeposan dan cash on delivery COD. Kemudahan ini diwujudkan bagi memudahkan pelanggan kami yang tidak mempunyai kendaraan, tidak mempunyai masa untuk keluar rumah, dan mereka yang menjaga keselamatan disebabkan takut untuk keluar rumah sepanjang pandemik COVID-19. Sekian, terima kasih, saya serahkan kepada pembentang seterusnya. Dalam segmen tes pelanggan, kami membagikan sasaran pasaran ke beberapa kelompok untuk dikelola bagi kami mengembangkan strategis bisnis ini dengan lebih efektif dan jelas. Yang pertama, segmentasinya ialah segmentasi demografi. Dalam segmen ini, ciri-ciri sasaran pelanggan kami ialah mereka yang berumur 12 hingga 30 tahun dan terdiri daripada lelaki dan juga perempuan. Segmentasi kedua ialah segmentasi ekonomi sosial, di mana sasaran pelanggan kami ialah pelajar, mereka yang bekerja, dan mereka yang gemar dengan beg. Yang ketiga, segmentasi tingkah laku. Segmentasi ini kami mensasarkan pelanggan yang aktif bermedia sosial kerana kami menggunakan platform media sosial seperti Instagram dan Facebook untuk mempromosikan produk jualan kami. Selain itu, melalui segmentasi ini juga kami mensasarkan mereka yang gemar membeli barangan secara atas talian. Segmentasi keempat, segmentasi psikologi, di mana dalam segmentasi ini kami mensasarkan pelanggan yang gemar mencari dan membeli beg. Manakala segmentasi terakhir ialah segmentasi geografik. Melalui segmentasi geografik ini, kami menetapkan untuk mensasarkan perniagaan kami ke seluruh kawasan Malaysia termasuk Sabah dan juga Sarawak. Saluran yang digunakan dalam syarikat kami ialah yang pertama ialah platform media sosial, yang kedua ialah perkhidmatan penghantaran barangan. Hubungan pelanggan dengan peniaga adalah sangat penting. Oleh demikian, kami sangat ambil perhatian terhadap balung balas daripada pelanggan. Seterusnya ialah pembelian dua barangan ke atas akan mendapat hadiah percuma, penghantaran percuma pula kepada tiga pembelian barangan ke atas, dan pelanggan akan mendapatkan kesetiaan dan promosi-promosi yang terbaik yang menarik dan pada hari perayaan dan hari keistimewaan. Rakan niaga utama kami adalah dalam kalangan ahli kumpulan kami sendiri dan pembekal barangan jualan. Aktiviti utama dalam syarikat kami ialah memikirkan idea produk jualan terbaik, kedua memilih produk yang sesuai, yang ketiga melihat produk tersebut dari berbagai sudut, yang keempat mengutip wan dari setiap ahli, yang kelima membuat tinjauan, yang keenam mempromosi produk jualan, yang ketujuh menerima pesanan daripada pelanggan, dan kelapan menghantar produk kepada pelanggan. Sumber utama dalam syarikat kami ialah sumber manusia, sumber kewangan dan intelektual. Struktur kos dalam syarikat kami ialah data internet dalam RM10, modal dropship dalam RM30 dan minyak kenderaan dalam RM20. Aliran pendapatan dalam syarikat kami ialah yang pertama menjual produk bag yang terdiri pada fancy, sandy sling dan drawstring dan bella bag. Yang kedua ialah kaedah pembayaran melalui perbankan atas talian, dan ketiga ialah anggaran pendapatan syarikat dalam sehari. Kami anggarkan keuntungan dalam RM13. Tidak ingin melakukan persentuhan semasa menerima barang. Penyelesaian yang kami lakukan adalah mewujudkan penghantaran tanpa persentuhan. Yang ketiga, kurang gemar dengan jenis dan corak beg. Dan penyelesaian yang kami lakukan adalah menyediakan berbagai jenis dan corak beg. Selanjutnya adalah plan kontingensi. Plan kontingensi ini akan menjadi panduan apabila syarikat mempunyai masalah. Yang pertama, kekurangan stok barangan. Kami cari pembekal lain dan membeli barangan kepada pembekal tersebut. Yang kedua, pembelian akhir.